Dekat ni ada, tapi sebelum program bermula lah, dia hanya provokasi. Provokasi. Okay. So sekarang cakap itu function ini berjaya. So ada 8,000 orang peserta lah. Okay. So kesama semua hantar kepada polis kan. Tapi dia jadi jaga. Kita memang beri kepercayaan kepada OCPD. Polis kan. Dekatnya OCPD dengan kita memang sangat baik. Okay, PKR kulai. Sila berkumpul dalam laut. Ya, maaf. Sila berkumpul ke belah sana. Bagaimana, bawa bagaimana? PKR kulai, sila berkumpul ke mana? PKR kulai. Parti penyokong-penyokong UMNO dan pemuda UMNO yang ada sini, sila berkumpul dalam laut. Hai, okay. Okay.